Meskipun terpisah jauh dari tanah besar, namun bantuan dan sumbangan kepada mereka yang terkesan susulan pandemik COVID-19 tidak pernah dipinggirkan. Bagi tujuan itu, lebih RM50,000 dibelanjakan bagi membantu masyarakat kepulauan yang mempunyai lebih 2,000 penduduk. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Rakit Bazlan Abdul Rahman berkata bantuan berbentuk kepulauan asas serta bakul makanan disalurkan sejak bermulanya pandemik COVID-19. Katanya sehingga kini sebanyak 3 fasa pengagihan bantuan telah diberikan kepada penduduk di Pulau Peranginan tersebut. Alhamdulillah, dari segi bantuan, daripada maklumat yang saya terima, maknanya tak adalah yang berdera putih ni. InsyaAllah lah. Kita dari semasa ke semasa kita sentiasa pantau lah untuk memastikan bahawa penduduk Pulau Redang mendapat manfaat sepenuhnya lah. Beliau berkata selain itu pelbagai pihak turut tampil menghulurkan bantuan kepada penduduk di pulau berkenaan. Jelasnya ia termasuk op bantu yang dilakukan pihak ibu pejabat polis kontinjen Terengganu. Sementara itu, Bazlan juga berharap sektor pelancongan ini dapat beroperasi selepas pemain industri telah lengkap menerima suntikan vaksin COVID-19.